Baik, pemotongan peruntukan RM380 juta untuk perolehan perubatan bagi 2016 telah ditarik balik bagi memastikan bekalan perubatan di Hospital Kerajaan sentiasa mencukupi. Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Hilmi Yahya berkata, arahan penarikan balik pemotongan itu dibuat Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak selepas pihaknya membuat rayuan. Sebenarnya ubat betul-betul kita beli secara central contract dan kita agih-agihkan kepada hospital dan klinik seluruh Malaysia. Jadi tak timbul masalah kekurangan ubat-ubatan. Ya. Dan walaupun pihak kementerian sedang berusaha untuk mengoptimumkan kegunaan ubat-ubat, memang sebelum ini memang berlaku pembaziran tuan-tuan. Contohnya, pesakit yang kronik diberi ubat sampai 6 bulan. 6 bulan, lepas 3 bulan dia datang balik ke klinik, dia kata ubat dia rosak. Ataupun dia pindah ke Kuala Lumpur, dari kampung, pindah ke Kuala Lumpur, tinggal ubat di kampung. Jadi dia datang balik untuk dapatkan ubat. Jadi cara ini kita banyak membazir. Beliau menjawab pertanyaan Wakil PAS Kubang Kerian Ahmad Baihaqi Atikullah mengenai langkah kementerian itu menyelesaikan masalah kekurangan bekalan ubat di Hospital Kerajaan. Saya nombor 8, jawapannya. Sementara itu, bagi mengatasi pembaziran ubat di hospital dan klinik kerajaan, Datuk Seri Dr. Hilmi berkata garis panduan terkini telah dikeluarkan. Antara lain menetapkan pembekalan ubat kepada pesakit perlu dibuat secara rasional dan berperingkat. Sejak awal tahun lalu hingga Oktober tahun ini, sebanyak RM4.1 bilion telah dibelanjakan bagi pembelian ubat. Dan walaupun pihak kementerian sedang berusaha untuk mengoptimumkan kegunaan ubat-ubat, memang sebelum ini memang berlaku pembaziran tuan-tuan. Contohnya, pesakit yang kronik diberi ubat sampai 6 bulan. 6 bulan, lepas 6 bulan, lepas 3 bulan dia datang balik ke klinik, dia kata ubat dia rosak. Ataupun dia pindah ke Kuala Lumpur, dari kampung, pindah ke Kuala Lumpur, tinggal ubat di kampung. Jadi dia datang balik untuk dapatkan ubat. Jadi cara ini kita banyak membazir. Bagi pesakit yang dimasukkan ke ward, mereka digalakkan membawa bersama ubat-ubatan yang sudah dibekalkan sebelumnya. Kementerian juga akan memperketat kawalan terhadap ubat yang memerlukan kelulusan Ketua Pengarah Kesihatan. Bekalan ubat yang ada di Kementerian Kesihatan kini adalah 60% generik dan 40% asli. 5,882 remaja bawah 18 tahun dicatatkan terlibat dengan penyalahgunaan dadah sejak 2009 sehingga Ogos lalu. Manakala dalam tempoh yang sama bagi penagih dadah wanita pula, Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK melaporkan seramai 4,908 penagih telah ditangkap. Angka tersebut didedahkan Timbalan Menteri Dalam Negeri Masir Kujat. Menurutnya, statistik kedua-dua kategori tersebut menunjukkan tren turun dan naik setiap tahun. Lebih membimbangkan, 30% daripada jumlah penagih yang ditangkap setiap tahun disahkan sebagai kes berulang. Lebih kurang 30% setiap tahun kes yang berulang, termasuk wanita dan juga pelajar sekolah. Dan sudah pasti KDN, kalau kita tengok, peratus ini agak tinggi dan kita juga nalah mengadakan program-program kesedaran awam yang agresif seperti penyiaran televisyen, billboard, media cetak, Facebook, Twitter, YouTube, blog dan laman-laman sesawang dan juga program bersemuka, iaitu kita ada bas bergerak untuk bertemu pelanggan-pelanggan ataupun mereka yang telah menggunakan dadah. Jadi sudah pasti program ini akan membantu mengurangkan kes-kes seperti yang disebutkan oleh Yang Berhormat Doktor tadi, iaitu relapse. Beliau menjawab soalan Wakil BN Parit Sulong Datuk Dr. Nur Aini Ahmad. Beliau turut memaklumkan kebanyakan penagih terjebak dalam penyalahgunaan dadah disebabkan pengaruh rakan sebaya, perasaan ingin tahu selain mencari keseronokan di kelab malam. Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah menggesa Kerajaan Negeri Kelantan untuk lebih prihatin permintaan masyarakat orang asli di negeri tersebut. Kerajaan negeri juga diminta mengurangkan pemberian lesen pembalakan berikutan berlakunya penerokaan terhadap tanah milik masyarakat orang asli sehingga menimbulkan kemarahan dalam kalangan golongan tersebut. Timbalan Menterinya Datuk Ahmad Jazlan Yaakob berkata meskipun kontrak yang dikeluarkan oleh Kerajaan Negeri Kelantan menyatakan bahawa syarikat pembalakan perlu menyelesaikan sebarang isu yang timbul dengan masyarakat orang asli itu sendiri, tetapi Kerajaan Negeri perlu memantau rundingan tersebut. Ini kuasa Kerajaan Negeri.
kalau nak meluluskan kawasan pertanian untuk dikeluarkan balak-balak kemudian ditanam dengan tanaman-tanaman lain, contohnya diberikan kepada mana-mana syarikat yang mengusahakan ladang rakyat ini, kerajaan negeri harus peka dan mengambil kira terhadap persekitaran yang mungkin ada orang asli yang duduk di kawasan tersebut. Bercakap di lobi Parlimen, Dato' Ahmad Jazlan turut menjelaskan sebanyak 3,181 tanah milik masyarakat orang asli masih belum diwartakan oleh Kerajaan Negeri Kelantan. Setakat ini, hanya 1,192 tanah telah diwartakan. 28 September lalu, ahli-ahli Jaringan Kampung Orang Asli Kelantan JKOAK membuat sekatan di Gua Musang sehingga mencetuskan konfrontasi dengan kakitangan syarikat pembalakan yang menyebabkan tembakan dilepaskan. UMNO tidak pernah menyalurkan sebarang sumber kewangan kepada kumpulan Baju Merah. Malah segala perbelanjaan bagi kumpulan tersebut ditanggung sendiri Datuk Seri Jamal Yunus dan Pertubuhan Bukan Kerajaan NGO yang turut serta dalam kumpulan berkenaan. Jelas Ketua Penerangan UMNO Tan Sri Anwar Musa, Datuk Jamal tidak pernah memohon sebarang bantuan dan beliau juga mempunyai sumber kewangan yang mampu membiayai Baju Merah tersebut. Saya selalu kata orang kena bezakan antara UMNO dengan Jamal. Jamal dia ada keupayaan dia sendiri. Kalau kata UMNO, saya dalam biro politik mesti saya kena tahu. Kalau Jamal nak sewa kapal terbang, saya kena tahulah sebab saya dalam jawatan kuasa pengurusan. Tapi kalau Jamal pergi sendiri atas inisiatif dia sendiri, itu Jamal bukan UMNO. Ya? Begitu juga kalau yang apa tu yang melakukan kesalahan apa tu Rafizi, dia dipenjarakan, orang bukan memenjarakan PKR. Ataupun kalau Tony Pua gigit telinga polis, itu Tony Pua. Jadi kita kena bezakan antara individu dengan parti. Tambah Tan Sri Anwar lagi, UMNO tiada sebarang kaitan dengan himpunan Baju Merah yang dijangka akan diadakan pada Sabtu ini walaupun Datuk Jamal merupakan anggota UMNO. Tan Sri Anwar menjelaskan kepada media di lobi Parlimen. Beliau menjawab soalan yang dibangkitkan ahli Parlimen Ampang Zuraida Kamarudin berhubung siapa yang menjana kewangan kumpulan Baju Merah di Parlimen semalam. Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM mahu Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM menyiasat projek penambakan di sekitar Pulau Pinang yang menjejaskan ribuan mata pencarian nelayan. Malah LKIM turut sanksi dengan kelulusan Kerajaan Negeri Pulau Pinang terhadap projek mewah yang dibina di atas lokasi yang ditambak. Jelas pengerusinya, Datuk Seri Dr. Ir Mohizam Ibrahim, pihaknya sudah banyak kali berbincang dengan Kerajaan Negeri berhubung soal kebajikan nelayan namun tiada sebarang tindakan positif. Ini yang saya pelik kerana bagaimana kelulusan begitu pantas dapat diberikan dan mewujudkan kondominium yang begitu tinggi dan mewah dan seakan-akan ingin meminggirkan di antara golongan nelayan dan juga pembangunan ini. Dan saya ingin menyerulah kepada pihak SPRM supaya mereka dapat membuat pemantauan. Kerana saya tidak mahu alam sekitar dan juga masa depan rakyat khususnya nelayan di Pulau Pinang ia akan terjejas dan hilang. Tambah beliau lagi, Kerajaan Negeri tersebut jelas mengejar keuntungan apabila soal kebajikan nelayan dipinggirkan hanya semata-mata pembangunan projek mewah di pesisiran pantai. Projek kawasan tambakan laut itu meliputi kawasan seluas 809.73 hektar dan pembinaan 3 buah pulau bulatan yang dipercayai akan merosakkan ekosistem sekaligus menjejaskan sumber pendapatan lebih 1,000 nelayan.